Baik, bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah rabbil alamin bihi nasta'in wa nusalli wa nusallim ala rasulillahil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma shrah lana sudurana wa yassir lana umurana wa hlul 'uqdatan min alsinatina yafqahu qawlana. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'alul hasana idza syi'ta sahla. Sallallahu ala Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Baik, pada malam ini insyaAllah kita akan masuk muka surat 33, kaedah terpilih yang ke-11. Kaedah terpilih yang ke-11 membicarakan tentang tajuk majhul, membina kata kerja pasif. Dalam bahasa Arab disebut al-mabni lil majhul, lawan kepada al-mabni lil-ma'lum. Baik, jadi saya bacakan dulu apa yang disebut oleh pengarang. Sebagaimana kita ketahui, semua kata kerja secara semula jadinya akan mempunyai fa'il atau pelakunya. Apa kata kalau pelakunya tidak disebutkan? Maka ketika itu kata kerja mesti dipasifkan atau disebut majhul. Okey, jadi pengarang kata biasa kalau ada fi'il adalah fa'il. Okey, biasa kalau ada fi'il kata kerja mesti ada fa'il pelaku. Jadi sekiranya fi'il itu jenisnya fi'il mabni lil ma'lum, maka adalah fa'ilnya. Jadi sekiranya fa'il tidak disebut dalam mana-mana ayat, mana-mana ungkapan, maka kata kerja tersebut mesti ditukar, okay, cara bacaannya. Okay, pengarang menyebut kataan dipasifkan. Jadi ataupun dimajhulkan. Berlakulah perubahan baris bagi fi'il madhi dan juga bagi fi'il mudhari'. Bila dia berubah daripada mabni lil ma'lum kepada mabni lil majhul. Baik. Perhatikan dua ayat di bawah dan fokus kepada perkataan yang berwarna. Okay, ayat yang disebut di bawah, okey, dipetik daripada surah Yasin. Ayat yang pertama, ayat yang ke-67 daripada surah Yasin berbunyi a'udzubillahi minasyaitonir rajim walau nasya' لمسقناهم على مكانتهم فما استطاعوا مضيا ولا يرجعون. Kataan yarji'un diwarnakan dengan warna merah oleh pengarang. Itu fokus kita, kita akan bincang kataan yarji'un dari sudut fi'il apa dia, mabni lil ma'lum. Ayat ini berbunyi, ayat ini bermaksud, dan jika kami, okay, dan jika kami, yakni Allah lah, kehendaki kami berkuasa mengubah keadaan jasmani mereka menjadi kaku di tempat di mana mereka berada, maka dengan itu mereka tidak dapat mara ke hadapan dan juga tidak dapat mundur ataupun undur ke belakang. Bila Allah nak melakukan demikian, Allah boleh jadikan mereka beku, kaku. Tak boleh nak bergerak ke depan maupun mundur ke belakang. Baik, dalam kata, dalam ayat ini ada perkataan yarji'un. Yarji'un ialah fi'il mudhari'. Jadi kalau kita buka dalam kamus, tuan-tuan, kamus bagi apa? Tak. Pasangan madhi mudhari' raja'a yarji'u. Ok,
Okay. Raja'a mudhari'nya ilah yarji'u. Okey. Jadi sebutan yarji'u ini dengan baris yang asal ni fi'il mudhari' dengan baris yang asal. Jadi kalau kita tambah waw di hujung, waw ini akan berfungsi sebagai fa'il. Namanya wawul jama'ah akan berfungsi sebagai fa'il. Jadi fa'il dalam bentuk dhamir. Okey, fa'il dah bincang dah minggu lepas dulu, ada dalam bentuk isim zahir yang disebut secara berasingan, ada dalam bentuk dhamir. Okey, dhamir yang kelihatan, okey, ada dhamir yang tersirat. Okey, jadi yarji'un di sini waw ini dikira sebagai fa'il. Nun ialah alamatul i'rab. Kataan yarji'un ini tuan-tuan barisnya ya bagi atas, jim bagi bawah. Okey. Ain bagi depan itu ialah baris asal. Sebagaimana yang dijumpa dalam kamus. Raja'a yarji'un. Penambahan waw di hujung bersama dengan nun menunjukkan makna ramai. Okey, jadi tidak berlaku perubahan baris. Maka ini ialah fi'il fi'lun mudhari' mabniyun lil ma'lum. Bila sebut ma'lum, fa'ilnya disebut. Okey, fa'ilnya ada. Okey, fa'ilnya ialah al-waw. Okey, wawul jama'ah. Jadi kalau barisnya tak berubah, okey, barisnya tak berubah, maka ini dikira sebagai mabni lil ma'lum. Dalam ayat yang kedua, dan contoh yang kedua yang pengarah bagi ayat yang ke-22 dalam surah Yasin juga. Baik. Disebut wa ma li la a'budu alladhi fatarani wa ilayhi turja'un. Saya baca terjemahan dia. Apabila ditanya, sudahkah engkau menerima agama mereka? Maka jawabnya, kenapa tidak? Aku menyembah Tuhan yang menciptakan aku. Dan kepadanya lah kamu semua akan dikembalikan. Okey. Jadi perkataan turja'un di sini diwarnakan. Dan barisnya ialah ta dibaca dengan baris depan. Okey. Ta dibaca dengan baris depan. Okey, ra dimatikan. Okey. Jim dibaca baris atas. Okey, jim dibaca dengan baris atas. Jadi turja'una ini ialah fi'il mudhari' mabniyun lil majhul. Terjemahan biasanya disebut turja'un, kamu semua dikembalikan. Baik. Kita baca sedikit penerangan oleh pengarang. Kata kerja yarji'una bermaksud kembali. Dan kata kerja turja'un bermaksud dikembalikan. Yang kedua dikenali sebagai kata kerja pasif. Ataupun disebut fi'il mudhari' mabni lil majhul. Berikut adalah kaedah umum untuk menjadikan kata kerja pasif. Okey. Jadi sebagaimana yang telah dibincang pada tahun-tahun dululah. Sesi-sesi yang lepas dulu semasa kita bincang berkenaan dengan mabni lil ma'lum wal majhul, kita dah bincang sebahagian. Okey, wazan lah ya. Walaupun tak semua sebagai wazan. Jadi kalau la fi'il itu datang dengan tiga huruf. Fa, ain, lam. Okey. Diberi dalam jadual oleh pengarang sebelah kanan al-madi, sebelah kiri al-mudhari'. Okey. Jadi kalau al-madi itu ditulis fa, ain, lam, tiga huruf, dah mudhari',
Ya fa ainlah. Dah ada 4 huruf. Okey. Sekarang dia letak baris. Okey, fuilah. Jadi bila kita baris hadapankan, kalau kita tanda huruf pertama dengan baris depan dan huruf huruf akhir baris bawah, okey, maka ini dikira sebagai fi'il madhi mabni lil majhul. Kalau huruf pertama yang ini dibaris depankan, dah fa'il mati. Huruf huruf akhir ain dibaca dengan baris atas, lam biasalah fi'il mudhari' berakhir dengan baris depan. Jadi yuf'alu ini dikira sebagai mabni lil fi'il mudhari'. Yuf'alu ini disebut sebagai mabni lil majhul. Jadi berlakulah perubahan daripada dah baris yang asal. Kalau fi'il madhi, kalau kita ambil fa'ala, biasanya fa'ala, okay, fa akan bertukar kepada dah. Fa ni bagi atas, tukar kepada bagi depan. Ha, begitu. Ain bagi atas, tukar kepada ain bagi bawah. Ini perubahan pada fi'il madhi. Al-fi'lu al-madhi. Mudhari' ya fa'alu lah kata. Okey. Ya akan bertukar kepada bagi depan. Okey. Dan huruf huruf akhir fa'ala, ya fa'alu, ya fa'ulu, ya fa'ilu, semua boleh. Tidak masalah. Okey. Jadi ain dibaca dengan bagi atas. Yuf'alu. Jadi ini ialah perubahan yang berlaku. Jadi perubahan baris ini tuan-tuan, dia masuk dalam bidang ilmu sorof. Okey, perubahan baris ini dia masuk dalam bidang kuasa ilmu sorof. Jadi jangan keliru lah ya. Kita belajar sekarang, belajar buku kita ni. Tak, jadi kita sebut tentang wazan, tentang perubahan baris. Okey. Jadi banyak menjurus kepada bidang ilmu sharaf. Baik. Dalam nota sebelah kanan, oleh kerana kata kerja majhul tidak mempunyai fa'il, maka tempat fa'il itu akan diambil alih oleh penggantinya yang dipanggil naib fa'il. Perhatikan nama kata nama berwarna nak dalam ayat di bawah. Okey. Dalam ayat yang ke-19 dalam surah Yasin disebutnya qalu ta'irukum ma'akum a in dhukirtum bal antum qaumun musrifun. Ayat yang ke-19 saya bacakan terjemahan dia. Rasul-rasul itu menjawab. Qalu maksudnya rasul-rasul itu menjawab. Ta'irukum ma'akum, malang yang kamu rasai itu adalah disebabkan kekufuran yang ada pada kamu. Okay, patutkah kamu bila diberi peringatan dan nasihat pengajaran, maka kamu mengancam kami dengan apa yang kamu katakan itu. Kamu bukanlah orang-orang yang mau insaf. Bahkan kamu adalah kaum yang melampau. Okay, dalam ayat ini, pengarang mewarnakan perkataan dhukirtum. Apa makna dhukirtum? Telah, kamu telah diberi peringatan. Dhukirtum maksudnya kamu telah diberi peringatan. Baik. Jadi kalau kita rujuk kepada kamus. Okey. Tuan-tuan cari dalam kamus, kita akan cari benda root word. Dal kafro. Sebutan pertama kita akan jumpa dal kafro. Okey. Kemudian pasangannya ialah yaku. Ini belum lagi berlaku penambahan huruf. Ini semuanya huruf asal. Okey. Zakara yadkur. Kemudian barangkali lepas tu tuan-tuan akan jumpa zakkaru.
Okey, di mana kaf diletak sabdu menandakan ada satu huruf lebih. Kaf ni ada double. Okey, dimasukkan kaf yang pertama dalam kaf yang kedua. Dihilangkan kaf yang pertama itu, diidghamkan dalam kaf yang kedua. Sebagai ganti kaf yang pertama yang dihilangkan itu, diletaklah syaddah. Baik. Zakara yudhakkiru. Okey, jadi sebutan zakara yadhkuru disebut oleh kamus dengan makna berzikir. Sebut. Okey. Zakara maksudnya sebut, berzikir, ingat. Banyaklah maknanya. Okey. Kalau zakara yudhakkiru dengan makna apa? Memberi peringatan. Berulang kali sebut kepada orang sebagai peringatan. Okey. Jadi perkataan zakara ni, bila ada penambahan huruf, memberi sedikit kelainan makna daripada yang asal. Zakara sebut. Ingat. Kalau yang ni, memberi peringatan kepada orang lain, memberi amaran. Baris yang kita sebut ini, dah. Zakara yudhakiru ila baris asal. Yang belum berlaku sebarang perubahan. Jadi kalau kita nak ubah daripada yang asal kepada majhul, maka mengikut kaedah yang disebut tadi, kalau fi'il madhi, tak. Huruf pertama dibaca yang bagi depan. Huruf akhir dibaca bagi bawah. Itu kira. Okey. Kalau yang ni dibaca bagi depan. Nah, huruf akhir dibaca bagi atas. Yudhkaru. Yudhkaru. Yang pertama dibaca bagi depan. Nah, kah yang sabdu ni dibaca dengan bagi bawah. Dzukira. Okay. Kalau yang ni yang pertama dibaca bagi depan. Kebetulan dah ada bagi depan, kita tinggalkan dia. Sebelum akhir kah. Okey, dibaca dengan bagi atas. Jadi yudzakkaru. Perubahan baris ini dalam bidang kuasa ilmu sorof bergantung kepada kehendak kita. Okey, jadi bila kita buang fa'il, bila kita buang fa'il daripada ayat, maka berlakulah perubahan baris. Okey, fa'il itu diganti dengan istilah naib fa'il ataupun pengganti kepada fa'il. Baik, jadi kita tak terhenti setakat nak huwa sahaja. Jadi kita dah belajar dulu sifir bagi fa'il madhi ada 14 daripada huwa sampai nahnu. Jadi kalau kita tukar, okey, dhukira ni, nah, kita baca dhukira mabni lil majhul daripada huwa sampai nahnu, dia akan sebut dhukira, dhukira, dhukiru, dhukirat, dhukirata, dhukirna, dhukirta, dhukirtuma, dhukirtum. Okey, dhukirtum pada antum. Dhukirti, dhukirtuma, dhukirtunna. Dhukirtu, dhukirna. Okey? Jadi bila kita baca baris, dhukira maksudnya apa? Diberi, telah diberi peringatan. Jadi kena hati-hati. Ya, sebab apa? Baca baris lain, terjemahan pun lain. Kalau kita sebut dhukirtum, nah, kamu telah memberi peringatan. Kalau baca dhukirtum, kamu telah diberi peringatan. Begitu. Okey. Jadi kata dhukirtum di sini kata kata bukan kata nama ni ya. Kata kerja. Kata kerja dhukirtum adalah madhi majhul. Tuan potong sikit ya. Bawa sikit perubahan. Kata kerja yakni dhukirtum ke adalah fi'il madhi majhul. Madhi mabni lil majhul. Tum nah, tum tu yang sepatutnya menjadi fa'il telah bertukar peranannya menjadi naib fa'il. Baik, dalam perbincangan kita pada minggu lepas dalam muka surat 31 kita ada sebut okey tum
tum sebagai fa'il. Jadi kalau kita tukar baris, okay, daripada dzakartum kepada dzukirtum, maka tum dalam ayat ini, okay, dia bukan lagi fa'il, tetapi dikira sebagai na'id fa'il. Okay. Jadi tum yang sepatutnya menjadi fa'il, kata pengarang, telah bertukar di sini, dah peranannya menjadi na'id fa'il. Okey. Kita tengok ya. Untuk memahami, untuk lebih memahami kaedah ini, mari kita lakukan latihan ini. Okey. Tuan-tuan buka muka surat 34. Ada latihan ringkas. Okey. Pilih kata kerja majhul bagi kata kerja yang diberikan. Baik. Diberikan anzara. Yang nombor satu, ada anzara. Nah, anzara ni mabni, ni kata kerja ya. Dari segi masa ialah fi'lun madhi. Okey, jadi tuan-tuan nak letak kat mana ni jawapan? Nak tik kat mana? Okey, anzara kalau kita tukar, okey? Kalau kita tukar kepada majhul, nak baca macam mana? Begitu. Baca unzara ataupun nak baca unzira. Baik. Bagi yang belum belajar wazan, apatah lagi wazan yang terlibat, okay, dengan penambahan huruf. Dalam bidang ilmu sharaf, tuan-tuan, kita ada fi'il yang disebut sebagai fi'il thulathi mujarrad. Okey, fi'il thulathi mujarrad yang memang datang dengan tiga huruf. Ya. Yeah? Kalau sebut kharaji. Kalau saya baca kharaja. Okey, makna apa kharaja? Telah keluar. Jadi kalau saya tambah satu huruf, okey, dibaca dengan akhraja, maka fi'il madhi ini kita namakan dia fi'il mazi. Okey, fi'il fi'lun mazi, fi'lun thulathiyun mazidun bi, okey, harfin wahid, fi'lun mazidun, rekas sikit, fi'lun mazidun bi harfin wahid bi ziyadati hamzati qat'i. Jadi daripada tiga huruf bertambah satu huruf, pertambahannya ialah hamzah. Hamzah ini mesti bertongkat alif, dinamakan hamzatu qat'i. Wazannya ialah af'ala. Okey. Jadi akhraja barisnya baris asal, belum ditukar sebab dia dibentuk mengikut wazan af'ala. Jadi kalau arahan tukarkan akhraja kepada mabni lil majhul. Jadi ini fi'il apa ini? Fi'il madhi. Fi'lun madhi. Okey, mabni fi'il madhi. Okey, tapi dia ada satu huruf tambahan. Huruf tambahannya ialah hamzah. Baik. Kaedah pertukaran daripada ma'lum kepada majhul bagi fi'il madhi, huruf pertama iaitu hamzah ini mesti ditukar kepada baris depan. Okey. Jadi hamzah ni ditukar kepada baris depan. Kemudian huruf sepuluh akhir mesti ditukar kepada baris bawah. Okey. Lalu dibaca ukhrija. Jim barisnya kekal. Sebab fi'il madhi kita kenal melalui baris, huruf akhirnya dibaca dengan baris atas. Ukhrija maknanya apa? Dia telah dikeluarkan.
Jadi fi'il ini dibentuk mengikut acuan uf'ila. Ah, begitu. Jadi kalau kita ambil tadi kan anzara. Anzara okey, huruf pertama hamzah yang merupakan huruf tambahan mesti ditukar kepada bayi depan. Okey, sebelum akhir dan mesti dibaca bayi bawah. Okey, ra kekal bagi dia. Kita baca apa? Undira. Okey, undira ni datang mengikut wazan uf'ilah. Jawapannya mestilah undira. Ah, begitu. Makna apa undira? Dia telah diberi peringatan. Okey, kalau anzara dia sendiri okey telah memberi peringatan kepada orang lain. Okey, jadi perubahan baris memberi makna yang berbeza. Jadi kalau kita boleh kuasai bahasa Arab, boleh kuasai dengan baik ya. Bidang ilmu nahwu dan sarah insya-Allah. Kalau kita baca Quran insya-Allah dia boleh bantu mengurangkan kesilapan. Insya-Allah. Okey, yang kedua nafakha. Nafakha ni makna apa? Telah tiup. Baik. Jadi kata nafakha ini kita buka dalam kamus nafakha. Ini bari asal. Belum berubah. Jadi kalau kita diminta tukar kepada fi'il madhi lil majhul, kaedahnya mudah. Kalau madhi huruf pertama mesti dibaca dengan baris depan. Sebelum akhir mesti dibaca baris bawah. Jadi nun huruf pertama dibaca nu. Fa dibaca dengan baris bawah fi. Dibacanya nufikha. Okey. Jadi jawapannya ialah nufikha. Dalam surah Yasin kerap disebut ya wa nufikha fis-sur. Baik. Tiga, yang ketiga yang suruna. Yang suruna ini bari asal. Jadi kalau tuan-tuan buka dalam kamus nasara. Baik, nasara nun. Sa ra. Okey. Nun bagi atas, sa bagi atas tanpa sabdu ya. Ra bagi atas. Ini ialah huruf asal. Nasara bermakna telah membantu, telah bantu, telah tolong nasara. Jadi perkataan nasara ni kita kerap juga lah jumpa nak dalam Quran. Walaqad nasarakumullahu bi badrin. Demi sesungguhnya Allah telah menolong kamu dalam perang Badar. Okey, dalam Quran disebut ya nasara. Mudhari'nya ialah yang suru. Yang suru. Jadi yang suru pun bari asal. Jadi bila kita buka dalam kamus mana-mana gandingan madhi dan mudhari' yang disebut itu semuanya ialah fi'lun madhi dan fi'lun mudhari' mabni lil ma'lum. Sebab barisnya bari asal, belum berubah lagi. Baik. Jadi kalau saya nak ubah, nah, nak tukar kepada majhul, nun kau bagi depan, sa bagi bawah. Mana penusira? Dia telah dibantu. Dia telah ditolong. Tadi nasara, dia telah menolong. Begitu. Baik, yang ni yung saru. Okey, kalau yang suru dia sedang bantu, dia sedang tolong. Kalau yung saru dia sedang dibantu. Dia sedang ditolong. Jadi adalah perubahan tak makna. Jadi kalau kita sifirkan dia, dah fi'il madhi lil majhul daripada huwa sampailah nahnu. Nusira, nusira, nusiru. Nusirat, nusirata, nusirna. Nusirta, nusirtuma, nusirtum. Nusirti, nusirtuma, nusirtunna. Nusirtu, nusirna. Selesai 14. Bagi madhi lil majhul. Mudhari' pula. Yumsaru. Yumsaru. Yumsarani. Yumsaruna. Inilah fokus kita.
Nah, jadi kalau kita kok yang suruna mereka menolong kepada mereka ditolong, kita akan baca yung saruna. Jawapannya ialah petak yang kedua. Nah, yung saruna. Baik, kalau hia tung saru, tung sarani, yung sarna. Anta tung saru, tung sarani, tung saruna. Anti tung sarina, tung sarani, tung sarna. Ana ung saru. Last kali, nahnu nung saru. Okey? Jadi sifir ini tuan-tuan, kita kena mahirkan. Okey? Selalu buat latihan, insyaAllah. Mudah-mudahan Allah permudahkan. Okey, untuk kita ingat. Yang berikutnya, yang nombor empat. Nah, berikutnya, yung kiduna, yung kiduna. Okey, yung kiduna maknanya mereka sedang menyelamatkan. Okey, yung kiduna. Jadi kalau kita buka dalam kamus, tuan-tuan. Nah, kamus bagi apa? Angkola. Ini bari asal. Okey. Angkada, dia telah menyelamatkan orang lain. Mudhari, yungkir. Okey, angkada yungkir. Ini baris asal. Sebagaimana yang kita nampak tertera ditulis dalam kamus. Jadi kalau baris asal memang sah. Kedua-dua fi'il ini ialah fi'il mabni lil ma'lum. Okey. Jadi kalau majhul macam biasalah. Hamzah dah tukar kepada bahagian depan. Sebelum akhir ni qaf tukar kepada bahagian atas. Ungkida makna apa? Dia telah diselamatkan. Yang ini huruf ya di bahagian depan dah tersedia, kita kekalkan. Sebelum akhir nah, tukar kembali-bali atas. Yung qadu. Nah, dia sedang diselamatkan. Jadi kalau kita sifirkan, okay, fi'il madhi yang 14, kita akan jumpa, kita akan sebut begini. Ungkida, ungkida, ungkidu. Ungkidat, ungkidata, ungkidna. Ungkidta, ungkidtuma, ungkidtum. Ungkithi, ungkidtuma, ungkidtunna. Ana ungkidtu, ungkidna. Memang pening. Jadi kena buat latihan lah. Kalau mudhari, yungqadu. Yungqadani, yungqaduna. Jadi ini yang kita nak dah. Jadi kalau yungkidun, mabni maklum. Kalau majhul, yungqaduna. Okey, jawapannya petak yang kedua. Tungqadu, tungqadani, yungqadna. Tungqadu, tungqadani, tungqaduna. Tungqadina, tungqadani, tungqadna. Ungqadu, nungqadu. InsyaAllah tuan-tuan. Okey, bila kita buat latihan, insyaAllah dia akan lengkap. Okey, yang kelima, tarhamuna. Tayyib. Dalam kamus macam mana? Kamus bagi rahima yarham. Okey, jadi kamus sebut rahima yarham. Memang kamus baca ni jadi tak ada ayat. Nah, dia buat pasangan rahima yarham. Jadi bila tuan-tuan jumpa rahimah yahamu dalam kamus, itulah mabni lil ma'lum. Okey. Bila ubah, nah, ra bari depan. Okey, kebetulan madi rahimah yang asal tadi ha ni baca bawah. Kebetulan. Dia datang mengikut wazan fa'ila. Jadi bila kita tukar kepada majhul, ra bari depan, urus berakhir ha bari bawah, dah tersedia bari bawah. Maka kekalkan dia. Ruhima. Sekarang dah bertukar dah kepada mabni lil majhul. Bagi fi'il madhi.
Okey, ya rahamu macam mana? Ra ya dilqa baca bagi depan. Nah. Okey. Sebelum akhir ha. Alhamdulillah ada tersedia dah baca bagi atas. Makin jawapan dia yurham. Ruhima dia telah dirahmati. Yurhamu dia sekarang sedang dilimpahkan rahmat dirahmati. Okey. Jadi kalau tuan-tuan buka dalam hadis, dah ada hadis yang kadang-kadang Nabi sebut ada fi'il mabni lil majhul ada. Okey, contohnya Nabi sebut malam yarham malla yarham. Nah, man la yarham la yurham. Siapa yang tak belah kasihan, tak belah kasihan kepada orang lain, maka dia tidak dibelah kasihan. Macam tu. Jadi kadang-kadang tak kejumpa pasangan dia begitu. Baik. Jadi di sini tarhamuna, kamu semua nah belah kasihan, mengasihani orang lain. Ini ialah fi'il mudhari' mabni lil ma'lul. Okey. Kalau majhul turhamuna. Jawapannya ialah turhamuna. Jadi kotak yang pertama. Baik. Kemudian latihan yang kedua, sesuaikan kata kerja majhul dengan naib fa'il dalam dua ayat ini. Okey, ayat fal yawma la tudlamu nafsu syai'a. Okey. Qala Allah Ta'ala fal yawma la tudlamu nafsu syai'an wa la tujzauna illa ma kuntum ta'malun. Okey, juga dipetik dalam surah al-surah Yasin, pada hari ini tak setiap diri tidak akan dizalimi sedikit pun. Okey, Allah tak berlaku zalim. Okey, dan tidak dibalas. Okey, kamu semua tak dibalas melainkan apa yang dah telah kamu dahulu lakukan. Kataan tudlamu maksudnya tidak, la itu tidak, tudlamu dizalimi. Jadi perkataan melakukan kezaliman dah. Kalau kamu sebut zalam, ini baris yang asal ya. Zalam. Mudhari' yadhlimu. Okey. Jadi jangan baca bagi lain lah ya. Zalama bukan zalima. Jadi usah dia tak baca macam tadi rahimah, tak boleh. Ha, ini kena ikut Arab. Arab baca zalama wazannya fa'ala. Yani yazlimu wazannya yaf'il. Baik. Zalama ini bari asal. Begitu juga yazlimu ini bari asal. Maka kedua-duanya ialah fi'il madhi dan fi'il mudhari' mabni lil ma'lum. Okey. Kalau majhul zulima. Okey. Kalau yani yuzlam. Ya baca bagi depan lah ya. Bila berubah begini, sah. Kedua-duanya sekarang sudah menjadi fi'il mabni lil majhul. Okey, begitu. Jadi, perkataan zalama dan kata zulima, dha itu kena jaga lah ya. Sebab dha ni dia, masa sebut dia tak boleh lah. Lidah kita ni tak. Tidak ada sebarang sentuhan gigi atas dengan gigi bawah. Bukan zulima. Bukan. Yeah. Jadi, gigi atas dengan bawah langsung tidak ada sentuhan. Dia terhasil dengan perana lidah. Okay, lidah kita bagian depan tu dia sentuh bagian gigi atas. Okay, jadi sebut
zalam. Kalau majhul, zulima. Dia langsung tak ada kaitan sentuhan gigi atas dengan gigi bawah. Kalau kita sebut zzz, bunyi macam tu salah. Baik. Kemudian kataan tujizawna. Okey, tujizawna pun sama juga. Ini ialah fi'il mudhari' majhul. Okey. Ayat yang berikutnya wattakhadhu min dunillahi alihatan la'allahum yunsarun. Dan mereka menjadikan selain Tuhan, selain Allah sebagai Tuhan-Tuhan. Mudah-mudahan mereka diberi pertolongan. Perkataan yunsarun ialah fi'il mudhari' mabni lil majhul. Baik. Jadi dalam jadual di bawah tu dah disebut kata nama majhul tughlamu. Okey, mana naik fa'ilnya? Nah, mana naik fa'il bagi tughlamu dalam ayat pertama? Naik fa'ilnya ialah nafsun. Setiap fa'il ada fa'il. Bila kita buang fa'il, maf'ulun bih menjadi naik fa'il. Jadi perkataan nafsun asalnya maf'ulun bih, bila buang fa'il nafsun dibaca dengan bagi depan, sekarang bertugas sebagai naik fa'il. Okey. Jadi kalau kita ditanya agak-agak ayat asal ni macam mana? Tak, ayat pertama ni yang asal. Kalau fa'ilnya ada fal yauma, nah fal yauma pada hari ini. La yadhlimu Allahu nafsan syai'an. Ha, gitulah. Fal yauma la yadhlimu Allahu nafsan. Itu fa'il ada. Okey, bila kita buat Allah, maka nafsan menjadi nafsun. Okey, jadi fi'il kena ubah daripada yadhlimu kepada tughlam. Okey. Berikutnya tujizawna. Tujizawna ini fi'il mudhari' mabni lil majhul. Jadi dia punya naik fa'il ialah al-waw. Okey, waw ya. Begitu juga yunsaruna. Yunsaruna fi'il mudhari' mabni lil majhul, naik fa'ilnya ialah al-waw. Jadi huruf waw itu di sini berfungsi sebagai naik fa'il. Jadi kalau tuan boleh faham pelajaran yang lepas, kalau fi'il itu fi'il mudhari' mabni lil ma'lum, nah seperti yaqtuluna. Okey, kita baca yaqtuluna. Maka waw ini dikira sebagai fa'il. Okey. Kalau kita baca yuqtaluna. Okey, waw ini dikira sebagai naib fa'il. Okey. Jadi tuan-tuan, Al-Quran yang ada depan kita, alhamdulillah, dah siap baris dah. Ha, ini tak pening kita. Ha, kalau Quran depan kita ni langsung tak ada baris, nak baca pun tak boleh. Nah, ha, jadi tuan-tuan boleh rujuk dalam surah surah At-Taubah. Kalau tak silap saya, surah At-Taubah. Ayat yang ke 100 berapa? 112 barangkali. Bayat tuluna. Ayat 111. Okay. Ayat 111 dalam surah Taubah. Disebut. Inna Allah ashtara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul jannah. Sesungguhnya Allah telah membeli daripada orang-orang yang beriman jiwa mereka dan harta mereka. Bi anna lahumul jannah, nah, dengan jaminan dibayar dengan syurga. Yuqatiluna fi sabilillah.
Okay, mereka berjuang pada jalan Allah Subhanahu wa taala. Fayaqtulun, lalu mereka membunuh musuh. Okey, fayaqtulun. Yaqtulun di sini fi'il mudhari' untuk ramai. Lalu mereka membunuh musuh. Mereka itu fa'il lah. Jadi mana fa'ilnya? Al-waw pada yaqtulun. Wa yuqtalun, dan ramai juga di kalangan pejuang Islam ini yang dibunuh. Nah, yang gugur syahid. Jadi perkataan yuqtalun ialah fi'il mudhari' mabni lil majhul. Jadi bila sebut fi'il mudhari' mabni lil majhul, maka waw pada yuqtalun ialah naib fa'il. Okey. Ini kata boleh tanda lain. Tanda dah contoh yang sangat jelas, iaitu pada ayat yang ke-111 surah At-Taubah. Okey. Allah sebut fayaqtuluna wa yuqtalun. Okey. Jadi kalau tuan-tuan bayangkan, dah ayat ini tak ada baris. Nah, macam mana nak baca? Sama saja dah. Ya qaf ta lam waw nun. Patu bawah pun ya qaf ta lam lam waw nun, sama je. Jadi di sinilah dah jasa yang sangat besar yang diusahakan oleh para sahabat dak ridwanullah alaihim ajma'in pada zaman Sayyidina Ali radhiyallahu anhu. Mereka telah berempah pulas dan Allah beri ilham kepada mereka untuk meletak titik dan meletak baris pada Al-Quranul Karim. Alhamdulillah. Ya, semua dah lengkap dah sampai zaman kita. Cuma kita nak belajar sahaja. Nak belajar sebab aku baca bagi gini. Sebab aku baca bagi gini, apa beza mana dia. Gitu. Okey tuan-tuan, saya nak berhenti di sini pada malam ini. InsyaAllah latihan ketiga dan keempat kita akan sama pada sesi yang datang. Sebab saya nak ambil anak saya pula. Dia bawa habis kursyik ke-10. Jadi kita jumpa lagi akan datang insyaAllah. Kulukuli hadha. Astaghfirullahaladzim. Walakum. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Assalamualaikum. Terima kasih Ustaz. Waalaikumsalam. Jumpa lagi maratan apa ni? Jumpa lagi araku maratan ukhra insyaAllah. Assalamualaikum.
now, yang kena masuk balik, lepas tu Kak Yang kena manage recording. Makna dia Kak Yang kena stop recording. Ha, nasib baik, barulah stop recording.